cakap dulu ni pakai argan oil nak buat kening. Bihan pukul 12 I nak stop live. Okay. Bila nak launch perfume? Perfume first day puasa maybe. Eh tapi kan I rasa before puasa lah babe. Perfume lagi awal daripada apa tu foundation malah yang besar. Sebab Kilang janji dengan Bihan before 10 hari bulan 3. Awal Bihan bersiap hari ni. Macam tu lah Bihan kata. Hampa nampak je. Ponder ni seronok. Senang kan. Okay. Tapi sebenarnya kerja Bihan lagi banyak daripada kerja-kerja yang orang makan gaji. Betul. Betul. Kalau siapa yang tak kuat mental, tak boleh. Stok tu sama-sama sampai. I tak ada lah macam selfish Bihan jual dulu. Lepas tu lepas pada seminggu I bagi stok dekat team. Tak ada lah selfish sampai tahap macam tu. Kalau you tengok Bihan jual dekat beg kuning, bermaksud dekat team pun memang ada. Siapa yang selalu live ada beg kuning, team-team Bihan pun semua ada dekat beg kuning. Ikut team lah. Team tu rajin, dia buat live. Team tak rajin, dia berbual dekat beg kuning. Macam tu lah. Dia tak salah. Hang rajin ke, hang tak rajin, depend on you. Tak ada siapa nak salah. Oh, hang ni pemalas ke. Tak. Bihan bukan style macam tu. You nak, you buat. You tak mau tak apa. Bihan punya style macam tu. Sebab kita masing-masing dah tua dah. Hampa weh. Nak tekan-tekan bukan macam kita duduk zaman sekolah kan. You kena buat. Kita habak-habak juga. Tapi ikut dia lah. Kalau kita tak tahu kan masalah dia pun macam mana. Mungkin ada yang jaga mak dia sakit ke kan. Kita tak faham. So kita tak boleh lah nak ni. Dia pun tahu. Kalau dia buat lebih, dia dapat lebih macam tu. Bihan nak cerita lah Salah seorang tim Bihan. Betul tu Bihan. I tak paksa orang. Dan Bihan kan, I siap kata dekat team I lagi. I kata dekat team I, yang mana produk yang viral, hampa ambil je jual. Ambil je jual. Bihan bagi. I tak ada nak sekat rezeki orang. Oh, jangan jual. Jual produk Bihan seorang je. Tak. Tak tahulah ni cara Bihan. Kalau salah pun memang I dah selesa macam tu. Bagi yang pemalas, tak bolehlah kata pemalas. Tak tahulah. Masing-masing dah besar kan. So pikir sendirilah. Dia nak lebih, dia buat lebih lah. Itu je lah. Kita tak boleh nak paksa orang untuk buat. Sebab dia tak mau buat. Buat apa kita nak paksa? Kita paksa dia buat tanpa soul. Tak jadi benda tu. Selain pakai argan oil, pakai apa? Tak payah pakai apa-apa dah. Pakai argan oil jadi. Tengok Bihan makeup ni tau. Bihan tak boleh kelang kabut. Sebab kita jadi ikut lain. Orang kelang kabut, pakai bedak Bihan. Orang yang kelang kabut, pakai bedak tak payah pakai foundation. Kalau pakai foundation, kena prep muka bagai kan. Pakai bedak. Hampa kalau kelang kabut, hampa tak payah pakai foundation. Pasal apa? Foundation, dia banyak step. Dia nak kena pakai argan, moisturizer, sunscreen, primer apa semua kan. Pakai bedak Bihan. Ya, hari ni Bihan akan pakai bedak. Sat. I nak makan Vita dulu. Ni. Suplemen yang Bihan amalkan untuk jaga kulit. Vita B Glow. Ni dia. Kalau time puasa makan macam mana Bihan? Makan macam sama je. Saya akan malam. Makan malam sebelum tidur. Kalau lupa makan malam, makan pagi sebelum breakfast. Macam tu. Apa? Pakai brush cantik. Nanti nak repeat order bedak. Thank you, Kak. Takut terkeluar. Okay, dah. Sebelah 26. Blend kening. Hampa tengok ni. Bihan pakai bedak sekejap lagi. Baby, mama waf tau. Okay. Buat adik boleh tunggu tak? Boleh tak? Mama waf? Boleh tak? Ha? Nak sleep ke nak bangun? Tidurlah tu. Tak menyut. Tidurlah tu. Tidur balik tu. Dia nak mangkit pukul 18. Apa tahu tak? Okay, depan ni nak buat macam mana? Nampak tak elok kan? Ambil je brush ni. Lap sikit. Kut-kut ada concealer lebihan banyak sangat. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3. Settle. Nampak tak petak-petak tu hilang?
Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Settle. Dah. Lama tu dia nak bangkit. Okay. Settle dah nak. Bak. Kening. Settle. Okay. Ini Bihan pakai kot Snow White. Pakai brush dia. Muka I dah pakai argan oil tadi nah. Argan oil masa pakai kening tadi tu. Tak payah tambah apa-apa dah. Anak Bihan umur berapa? 3 tahun. Pakai argan oil sahaja tak payah prep muka. Untuk pakai bedak ni tak payah prep muka. Now. Bismillahirrahmanirrahim. Lah ni sebelah 31 Bihan lupa nak tengok time. Sebelah 31 hampa nampak dak muka hampa yang mata-mata gelap tu. Si beza dengan sebelah sana. Nanti you beli you pandai-pandailah. Nampak? Ni I pakai tak tebal sangat. Pakai sunscreen ke Bihan? Eh tak payah ke? Bedak ni untuk orang malas. Sunscreen, primer, moisturizer tak payah pakai. Pakai argan je. Pakai argan tu pun kalau kau nak nampak muka kau nampak macam pakai foundation. Kalau kau tak mau nampak macam pakai foundation, pakai tori bedak je. Tak payah prep muka. Okay, nampak beza? Selepas, sebelum. Selepas, sebelum. Senang je. Bedak ni untuk orang malas, betul. Tak payah prep muka. You rajin prep muka, you pakai foundation. Ni orang pemalas. Tapi dia nak segak. Best sangat Kak Bihan, coverage gila. Saya dah pakai memang best sangat, sapu-sapu terus cantik. Dia coverage dia tinggi. Okay, settle. Tak payah tambah apa-apa dah. Tan skin sawo matang. Ni. Pearl. Snow White untuk kulit cerah. Alright. Bihan nak pakai eyeshadow. Ada sebelah kotak je lagi weh. Ayana ada tuan ada kat bawah ha? Tuan. Ha. Tak ada. Tak ada. Ayana duduk dengan siapa? Saya buka TV ya. Buka TV kat dia. Ni pakai eyeshadow Bihan. Pearl dah habis semua. Weh, lajunya. Oh, dah habis semua. Habis dah apa? Tak ada dah. Laju post. Thank you, Bihan. Habis dah lah. Maksudnya dah habis. Bihan pun tak perasan. Siapa yang tanya Vita Biglow semalam, kita dah restock. Alhamdulillah, kilang dah ada stok yang ready. I terus dia suruh kilang hantar semalam. Boleh tak Bihan buat set lengkap bedak blusher eyeshadow? Akak add tukar satu-satu tau. Okay, I memang suka pakai blusher. Ni blusher Bihan colour peach. Kak Bihan buat kami tak keruan tunggu perfume. Hampa, Diba kalau tak grab perfume kau kan. Diba memang rugi. Siapa yang pakai, Bihan pakai perfume daily. I pakai Dior, I pakai LV, I pakai Hermes. Banyak. Amorge, tu daily perfume. So, hidung dah biasa dengan perfume-perfume yang branded. Bila I buat perfume pun, hampa faham tak? I buat perfume yang I boleh gantikan dengan perfume yang branded tu. Maksudnya, bau kayangan, bau mahal-mahal, dia tahan lama. Weh, perfume Bihan tahan lama. Tu je I nak kata. Memang tahan lama. Okay, settle dah. Nak pakai eyeshadow sikit. Ya Allah, gelang kabutnya. Sebelah 39, ada 20 minit lagi lah. Biar relax lah. Ya Allah, sikapnya. Hampa? Sayanglah siapa yang tak ada Bihan punya blusher peach ni. Cantik nak mampui. Sayang siapa yang tak beli dulu. Cantik gila. Saya dah ada blusher peach. Kak Ayu, terima kasih Kak Ayu. Kak Ayu beli macam-macam. Sebab tu Kak Ayu Bihan bagi kat kak hadiah untuk bedak tu. Saya tak rasa ralat. Sebab dia memang support Bihan. Sungguh. Bihan, kulit muka jenis kering ke? Betul. Kulit muka Bihan jenis kering. Pasti.
tu tutup buat apa? Saya bukan beli kalut. Saya kalau nak pergi mana-mana. Kalau lelaki duduk kejang-kejang, saya kata tak apalah, saya tak mau pergi lah. Kalut-kalut tak boleh lah aku. Pergi lah. So dia dah biasa dah. Oh, aku tak boleh kejang bini aku. Tak kejang dah lah. Okay, ni Bihan punya eyeshadow. Pigmented gila. Cantik lah eyeshadow. Okay, settle semua. Ni benda wajib. Lepas you dah pakai bedak. Lepas you dah pakai bedak. Bihan kat Zita dah pakai blusher peach, memang cantik. Hampa janganlah rasa macam Bihan makeup yang sama hari-hari. I memang makeup ni untuk I keluar pekerja. Ha, untuk I keluar pekerja. Setting spray Bihan. Ah, tu dia mau kena beli spray tu. Setting spray ni untuk apa? Untuk lock kita punya bedak supaya tak bercapuk. Saya dah ada blusher pink dengan peach. Thank you. Jatuh cinta dengan bedak Bihan foundation, bedak foundation ikut step Bihan glowing teruk muka, love sangat. Syuhada, thank you baby. Hampa, hampa follow cara Bihan, hampa kena dapat sebiji kulit macam Bihan. Jangan durhaka aje. Satgi nak pi tambah moisturizer lah apalah, tak payah. Bila you nak tambah-tambah, you rasa macam aku tambah lagi cantik apa. Hampa jangan pikat macam tu tau. Sebab tak, dia kadang-kadang dia tak blend well. Jangan rasa macam tu. Bihan nak pi makeup model ni. 12:30 I janji dengan model tu. Pukul 2, before pukul 12 kita kena siap. Perfume Bihan dah ada ke? Perfume tak ada lagi babe. Before 10 March. Kilang janjilah dengan Bihan. Kalau kata delay ke, kalau kata awal lagi ke, nanti Bihan describe satu persatu. Sebab sekarang ni kan tak keluar lagi perfume. Nanti kita jual perfume pula no. Hampa percayalah. Percayalah. Kalau hampa suka yang floral, floral tu dia sangat-sangat-sangat wangi dan tahan lama. Bau dia tak cucuk kepala otak. Bau dia tak menyengat, tak pening kepala. Lama juga Bihan test perfume ni. Lama-lama, bukan baru-baru. Cukuplah tu. Kelang kabut dah ni. Okay, I rasa tak payah pakai lah maskara bawah. Somel dah ni, dah somel dah. Lepas tu hari ni lama tak pakai lip matte Code Rich. Lip matte Rich lah. Lip matte Bihan Code Rich. Ini paling sedih sekali weh. Paling sedih selama jual produk. Sedih bukan sebab apa? Tuan tak dan ambil banyak stok. Habis staff I jual. Paling sedih. Hak syoknya. Depa pun tak dapat. Mai masuk je bedak foundation, I rembat terus 20 kotak. Tak percaya tu Musan. Nak sat nak ambil. Bihan kata hampa jangan duk jual nah. Tuan pun tak dapat, nak kena better produk sendiri. Ha, ini Code Rich. Tengok nah. Ni siapa tak percaya ni? Siapa tak percaya ni? Disebabkan rasa geram kat hampa kan. Beli sampai tak taruh kat orang belakang. Ha, padam muka hampa. Padam muka hampa. Ha, ni. Dekat Bihan tak ada langsung. Ada tu pun empat. Ni. Kita nak simpan lah kan. Sentimental value nak taruh tunjuk kat anak kita nanti tu. Ni produk mama, produk mama, produk mama ni kan sekian. Pada muka hampa. Bihan ada yang ni je. Lip gloss ada lagi dua yang tak buka dan memang Bihan takkan buka lah yang ni. Setiap kali pengeluaran Bihan akan simpan. Sentimental value sis. Hampa bayangkan weh. I sendiri tak dapat. Untuk bedak foundation, Bihan warning dia pun hampa jangan duk jual. Hampa jangan duk jual. Nah, ambil. Tu dia nak tunjuk kat hampa ni. Ni stok Bihan. gelap jahat pada muka hampa. Tu. Nampak? I dah boleh tidur dengan Lena.
Amboi, lip mat tu sampai kena berebut. Produk Haneri pun kena berebut. Ha. Ini sumpah tak melawak main eh. Tak melawak main. Oh, boleh murung oh. Tak ada bedak ni. Boleh murung sis. Tak, tak ada. Itu memang takkan bagi kat siapa-siapa. Bihan pakai seorang. Dia 2027 expired. 2027. So, lagi 4 tahun. Expired. Kalau Bihan pakai 4 tahun tu kira okey lah. Tak oci lah. sebab I dah serik dah apa. Kenal dengan hampa. I dah serik dah. Hampa beli lip mat Bihan. Tak ingat hari esok. I balas dendam. Mascara dengan eyeliner tu limited tak? Tak. Mascara dengan eyeliner tak limited. Kau kena share sikit dengan kami kau. Tak boleh. Tak boleh. Lip mat tu kot apa Bihan? Ni kot rich kak? Kot rich. Tak percaya nanti siapa yang nak tengok lagi. Kot-kot lah bulan depan ke tahun depan ke kan. Nak tengok Bihan tinggal berapa bedak Bihan kan. Hampa komen lah. I takkan bagi kat orang lah. I takkan bagi kat orang. Tu untuk Bihan. I kata nak ambil 30 kotak hari tu kan. Lepas tu pick up balik macam. Tak apalah 20 cukup lah kot. Ambil 20 je lah. Restock lah lagi Bihan. Tak sure lagi nak restock ke tak. Cantiknya ya Allah ya Ruby. Finish. Macam mana hampa tengok dekat live sekarang. Macam tu lah dekat luar. Lip mat best tak keringkan bibir. Bibir lembab je walaupun dah remove. Still rasa bibir tak kering betul. Lip mat Bihan dia sesuai untuk orang yang bibir kering. Okay. Siapa yang ada masalah bibir kering. Tak sesuai dengan lip mat yang kering-kering sangat tu. Mai pakai lip mat Bihan. Kita ada specialities kita. Kalau hampa betul suka lip mat yang kering betul-betul tu Bihan, bukan lip mat Bihan lah. Bukan lip mat Bihan. I punya lip mat dia tak kering sangat. Dia tak kering mulut lah hampa. Tak bagi melupas-melupas mulut ke tak. Bihan jual lip mat tu kira total-total kan. Total-total up semua. Hampir 1 juta unit lah. Total up semua sekali dengan raya apa semua. Lebih dah yang rasa. Lebih dah. Boleh lah no. Hampa tak tak? Bihan malas lah nak bersiap hari ni. I nak, kan nak buat kerja. So, I kena pakai baju yang... Bihan bukan pergi office. Macam bosi-bosi duduk tengok. Adalah hari nak bosi tu kan. Pakai menyegok-nyegok. Oh, hari ni tak bosi sis. Hari ni memang... jom saya siap dah. Hari ni memang hari buat kerja nak make up nak make up model. I kena make up so I kena selesa. Apa tengoklah. I pakai seluar yang sangat selesa, baju yang sangat-sangat selesa. Lip mat kot rich. Tak mau pakai yang seluar tu cantik, seluar Zara. Lampu. Okeylah Bihan elah dulu tau. Ni beg kerja Bihan. Kalau apa tengok Bihan ada usung ni kan. Ni lah. Bihan pi mai usung yang ni lah. Bila nak restock Snow White? Tak restock dah. Tak restock dah sis. Habis dah. Kita tak akan restock. Kalau ada batch kedua, jadi ada lah. Akan restock lah. Batch kedua pun lambat lagi. For now, memang tak ada dah. For now, memang tak ada dah. Okay, settle hampa. Bye-bye. Assalamualaikum.